Okay, hai, Assalamualaikum. So hari ni kita nak sambung sesi live kita yang semalam lah, sebab semalam Alhamdulillah kita dah belajar daripada macam mana cara untuk baca pita ukur. Habis recap sikit eh. Kalau semalam kita kita belajar cara untuk baca pita ukur. Lepas tu kita juga ada lepas kita dah tahu baca pita ukur, kita kena tahu cara nak tambah kelonggaran. So dia ada dua cara, iaitu cara pertama whether you nak tambah dulu, ketat tambah longgar baru bahagi empat, atau kalau you selesa dengan cara pertama, go cara pertama. Tapi kalau you dah biasa cara kedua, tak ada masalah, sama je. Dia tak salah pun. Okay, cuma style kiraan saja. So ketat, ada orang dia biasa buat ketat, bahagi empat baru tambah kelonggaran. Tapi nanti jawapan akhir dia sama. Okay, ni kita recap sikit lah apa yang kita dah buat semalam. So pertama sekali kita kita belajar cara baca pita ukur yang betul. Cara tambah kelonggaran selepas ambil ukuran ketat. And then lepas ambil ukuran ketat tu, apa kira-kiraan yang kita perlu buat untuk dapatkan certain value supaya senang. Bila kita dah dapat values ni, kita terus boleh merajah pola. Okay, so ada teknik and skills yang semalam kita kongsikan macam mana kita nak merajah pola, dan ada bahagian-bahagian yang kritikal yang selalunya student tanya ialah bahagian ketiak, bahagian macam mana kita nak settlekan rangka asas pola kita. Okay, ini apa yang kita dah belajar semalam. And then kita juga ada tunjukkan, okay, kalau you nak buat pola tapi you dah awal-awal you cakap you nak buat design untuk yang ada butang hadapan. So awal-awal lagi you dah lipat kertas pola you 2 inci ke dalam, and then you dah masukkan 3 suku inci, baru daripada garisan ni you buat pola macam biasa. Okay, ini kalau you decide untuk ada butang hadapan. Dan kita juga bagi tahu konsep untuk buat jubah. Okay, so dalam minggu ni kita akan sama-sama share tips and tricks, step by step cara untuk jahit jubah. Tapi konsep yang sama juga, jubah ni boleh digunakan untuk kalau you nak buat blouse ataupun kurung moden. Skill dan step yang sama, cuma you perlu ubah labuh baju je. And then bahagian ketiak pun kita ada sentuh juga semalam cara untuk step ideas untuk kita lakar lengkuk ketiak pada bahagian lengan baju. So and then apa lagi yang kita kongsikan semalam? Kita kongsikan juga cara untuk lukis lubang leher. Okay, yang kita bahagi 6. Okay. Keliling leher yang kita dah ambil, kita bahagi 6. Dan macam mana nak buat lubang leher untuk pola tu. So itu kita dah settle untuk bahagian merajah pola. So hari ni, kita semalam kita belajar sebagai idea saja, dan kita bagi homework dekat you supaya siapa-siapa yang baru nak belajar menjahit, kita bagi ruang. Kita dah live 1 jam and then kita bagi ruang untuk you practice apa yang kita dah belajar semalam. So siapa-siapa yang dah buat, mungkin you dah buat, dah ikut dah buat step by step pola yang kita tunjukkan ni. Okay, so hari ni kita akan tunjukkan sikit pola yang kita dah potong pola, kita dah potong kain, dah jahit tepi. Sekarang ni, hari ni kita akan fokus bahagian leher. Okay, sebab ada orang yang bahagian merajah pola tak ada masalah, ambil ukuran tak ada masalah, merajah pola tak ada masalah, lepas tu kita jahit tepi. Lepas kita jahit tepi, bahagian pertama yang perlu kita jahit ialah bahagian leher. So hari ni kita nak sama-sama discuss apa tips and tricks daripada tailor kita, cara untuk dapatkan kekemasan bahagian leher. Dan kalau ada apa-apa soalan, you boleh tanya dekat ruangan komen. So nanti kita akan jawab secara live lah. Mungkin macam sebelum-sebelum ni you ada masalah leher tu berkedut, ataupun you tak dapat lengkuk leher yang you nak ke, ataupun you nak buat style, biasanya you buat style butang hadapan, tapi kali ni you nak buat saruk terus. So macam mana kita nak dapatkan
ukuran yang tepat untuk yang kan ada style masuk terus kan. Okay, so hari ni kita nak touch on that part lah. So, Waalaikumsalam kepada sesiapa yang baru join. Okay, Sis Laila, Sis Lin, Sarah. Okay, selamat pagi cikgu. Pertama kali masuk. Okay, it's okay. Kita dah di episod yang ke-17. Tapi kalau you dah termiss 16 episod yang lepas, nanti you boleh scroll balik dekat Facebook, Able Gallery. Lepas tu nanti you tengok balik tutorial-tutorial yang kita dah share. Okay, so okay. Abel akan alihkan kamera ke atas meja supaya senang kita nak nak explain one by one. Okay, so habis tutup kamera sekejap. Tutup kamera sekejap je, jangan keluar live. Habis just nak tutup kamera, nak adjust kita punya kamera ni. Okay, habis tengah adjust kamera kita. Okay, so jangan apa, tinggalkan live sekejap je. Okay, sekejap ya. Okay, kita try tengok kita punya ni. Okay, bawah sikit lagi. Sekejap ya. Okay, masih boleh nampak kan? Okay, kita kat atas kan sikit. Okay. So untuk part untuk kita tackle bahagian leher ni, so kita akan minta tailor kita untuk terangkan lagi sekali sebab semalam kita dah terangkan bahagian leher tapi tak begitu teliti sangat sebab kita nak bawa kepada live hari ni. So hari ni macam mana peliling leher yang kita nak? Okay. Assalamualaikum. Hari kita fokus pada bulan leher, macam mana kita nak dapatkan sama ada kadang-kadang terbesar ataupun terkecil. Formula dia mesti kita bahagi 6. Misal kata semalam kita dah ukur kita punya bahu kita 17, saya ambil dia punya bulan leher tu 18. 18 ni pun kita dah kira dia mesti bawah kita punya tulang sini, tulang ni yang dua ni mesti bawah. Kalau atas dia rasa macam tercekik lah. Okey, 18 bagi 6 kita dapat 3 inci. 3 inci. Okey, macam ni saya buat apa, terangkan secara kasar, nanti kita akan buat 3 inci daripada kita buat garisan tengah ni. Yang ni 2 lapis kertas ni 2 lapis. Ini garisan tengah. 3 inci daripada ujung sini ke ujung sini 3 inci. Kemudian kita turunkan 3 inci, kemudian kita akan tambah 1 inci ke bawah. Kadang-kadang ada orang buat tambah daripada atas. Sekarang saya buat tambah ke bawah 1 inci. Dia punya hasilnya sama je. Kemudian bila kita dah turun 1 inci, yang saya tanda ni adalah apa, leher belah depan apa, butang depan untuk baju, dia macam kurung. Baju kurung macam tu kan. Tapi yang saya nak buat jubah ni untuk leher masuk saja. Kita tak nak ada apa, butang depan ataupun zip belakang. Okay, cara dia bila kita dah pusing ni, untuk kita cerita pasal baju kurung dulu bulan baju kurung. Bila kita dah pusing ni kita akan dapat 9 18, kita punya keliling 18, keliling 18. Bila kita buat pola separuh, maknanya kita akan dapat 9. Okay, bila kita dah tanda tu kita ukur kita ukur macam ni, boleh nampak? Boleh. Kita pusing sini. Okey, dapat 9 kan? Dapat 9. Dapat 9 inci. Maknanya kalau keliling tu 18 lah. Itu untuk baju kurung. Okey, sekarang saya nak ubah daripada bulan ni untuk leher masuk semua tanpa belahan depan ataupun belahan belakang ataupun zip. Kalau nak buat baju blouse atau baju kurung moden atau jubah yang ada butang hadapan, kira macam dah siap lah ni. Dah siap dah. Yang ini ialah lengkuk leher kita, bulan leher kita. Lepas tu kita akan belahkan 4 inci. Okay, so yang ini dah jadilah. Tapi hari ni untuk kita punya demo, kita nak tunjuk yang style saruk terus. Sebab kebanyakannya orang, ada ramai student kita yang untuk butang hadapan diorang dah okey dah. Tapi untuk buat
lubang sarut terus, dia punya kekeliruan tu kadang-kadang takut Atau terlalu tak besar, atau terlalu luas terlalu katanya. luas ataupun tak termasuk, tak muat dekat kepala. Okay. So macam mana? Sekarang saya tunjuk yang ini untuk baju yang masuk terus . Untuk misal katalah customer ada bagi contoh baju yang macam ni, dia kata nak nak ikut leher yang tanpa butang ataupun si belakang. Cara ukur, ambil bahagian tengah ni belakang ni, ni tengah belakang, kemudian tengah depan kita buat macam ni. Macam ni, kemudian kita ukur. Okey. Okey, jap jap. Cara ukur dia, nak pusing sini. Okey. So maksudnya tadi lipat tengah belakang, leher belakang dengan tengah leher hadapan. Lepas kita buat macam ni. Kita Macam dapat ni. Dapat 11. Dapat 11 ni. 11 ni dia boleh sarung masuk ke terus ke dalam. Okey, misal kata baju tu memberi jenis kain lycra ataupun t-shirt, kita boleh kecilkan sampai 10 atau 9.5 ataupun 9 sebab dia memberi. Okey, sebab dia macam baju t-shirt lah, walaupun kita nampak leher tu kecil, tapi bila kita sarung dekat kepala dia boleh still boleh lepas. Macam ni kain biasa dia tak memberi tak memberi, jadi kita kena besarkan sikit lah. Okey, sekiranya tak nak terlalu besar, kita boleh buat kecil sikit. Kecil sikit nanti saya akan ceritakan, tapi kita kena belah sikit pada bahagian belakang. Contohnya tak nak zip juga, tapi kita buat belahan belakang dalam 3 inci. 3 inci. Kalau macam ni senang sebab belakang dia memang ada belahan, jadi kita tak payah nak buat lapik ataupun apa. Sekiranya dia tak ada belahan belakang, boleh nampak lah. Boleh nampak belahan belakang ni. Kita kena buat lapik dulu, baru kita buat lapik keliling. Itu beza dia. Okay. Sekarang macam mana kita nak buat dapatkan 11 inci ? Kalau yang biasa ni 5/8 bahagian belakang ini bahu. Untuk bahagian belakang 5/8. Tapi untuk leher bulat ni kita naikkan 1 inci. Kita tambah lagi, naikkan 1 inci. Sebelah bahu ni kita keluarkan 1/2 inci. Kalau tadi 3, dia akan jadi 3.5. Kemudian yang bawah ni kita dah turunkan 1 inci, kita turunkan 1 inci lagi. Okay. Kemudian baru kita buat bulatan. Buat bulatan. Okay. So maksudnya tadi kalau dia jenis yang bulat butang hadapan, dia yang inilah warna merah ni. Tapi kalau kita nak buat bulat yang saruk terus, kita kena besarkan instead of sebelum tu kita buat 5/8, kita naikkan 1 inci. 1 inci, jadi 1 inci. So dia lebih besar. Dekat sini pun lebih besar. Kalau dia 3, dia jadi 3.5. Kalau dia 4, jadi 4.5 lah. So dia akan anjak 1/2 inci ke tepi. Dan yang kat bawah ni pun bila kita turunkan tadi kan, kita turunkan 1. Yang ini kita kena tambah lagi 1. Maksudnya kita turun 2 lah. Maksudnya kalau daripada lengkok yang asal tadi tu, kita turun 1 saja. Okay. So kita nak besarkan yang sebab warna biru ni. Sebab pengganti kepada belahan. Sebab yang ni kita tak ada belah, jadi lengkok bulan leher tu kena lebih besar. Kalau tak pasti pakai pensil dulu sebab apa, nanti kita kalau tak dapat kita akan padam, mungkin kita akan adjust sikit. Okay, kalau tadi kita punya bulan dia 11, dia punya ukur lilit dia, kita ukur sekali lagi kalau 11. Sembilan, sepuluh, sebelas. Dapat 11. Yang ini kena praktis selalu Dapat 11. Okay, so dia dapat 11. Sama dengan baju contoh yang kita ukur tadi tu. Kemudian macam mana kita nak buat lapik leher? Dia punya lapik lapik dia biasanya dalam 2 inci ke ataupun 2 inci setengah. Kita tandalah kat sini.
Saya buat lapis untuk yang bulat eh. Yang warna biru tu. Warna biru. Tapi yang untuk warna merah pun sama Konsep juga yang sama untuk kan? set yang sama. Okay. Bila kita dah buat tanda tu, kita sambunglah. Okey, dah dapat yang ni lapik. Ni lapik. Lapik Lapik leher leher. untuk jenis Bulat. bulat sarung. Bulat sarung. Okey, yang warna merah ni dia punya belahan dia 4 inci. 4 inci atau 4 inci suku eh. Ataupun 4 inci setengah yang bidang jinjang eh. Yang ni 4 inci suku. Okey, kita tandakan jugalah 2 inci pusing. Kemudian dekat belahan kat pun 2 bawah. inci juga. Kat belahan ni pun 2 inci juga macam ni. Serong lah naik. Pusing keliling 2 inci. Kalau nak dapat gambaran, yang ni pakai ni. Kita ada dekat Able Tailoring, kita ada jual set lapik leher. Kalau macam tadi tu, kita buat yang ni berapa keliling dia? 18. 18. So, kalau sesiapa yang nak dapatkan set lapik leher ni, kalau misalkan kata you nak buat keliling leher tadi tu, bulat dia tu 18. So, tengok je label dekat sini 18. Okay, kalau beli satu set ni dia akan dapat semua saiz lah daripada 11 hingga 20. So, kalau 18, tekap je dekat sini. Sama je. So, ini kalau tengok kan, bahagian merah Merah. ni, okay, dia lebih kurang sama. Macam tu. So, dapatlah. Yang ukur lilit ni 18. Lepas tu kalau you nak buat lapik leher, you kena trace ikut keliling lapik leher ikut acuan kita ni. Habis just okay. So ikut je dekat lapik leher tu. So sangat senang kalau you dah dapatkan set acuan kita. Just ikut je, pilih je ukur lilit leher berapa yang you nak. Sebab kita dalam satu set ni ada ukur lilit daripada 11 sampai 20. Maksudnya daripada kanak-kanak sampai dewasa boleh pakai. So ikut je lapik leher ni. In case kalau you tak nak guna lapik leher, just ikut je bulatan untuk bulat yang bahagian dalam ni. In case kalau you nak buat style piping ke ataupun teluk belanga ke kan, yang ada belahan hadapan ni, belah untuk butang. Zip depan pun boleh guna konsep yang sama kan. Zip hadapan boleh, kalau belakang Boleh juga, tapi terpulang lah kalau dia nak besarkan sikit, kena adjust sikit lah. Adjust sikit je lah, tapi daripada set lapik leher ni mudah kerja sebabnya kita dah label dekat situ ukur lilit leher 11, just ambil saja 11, ni untuk kanak-kanak lah biasanya 11, 13, okay, 14. So tinggal tengok label dan pilih label saja, terus boleh buat dekat kertas lapik leher yang bahagian kertas gam tu kan kita akan guna kan. Okay, so yang ni kita dah tunjuk. Okay, satu lagi ada student dia akan tanya, cikgu boleh ke saya guna leher yang dia dah beli tu ataupun pola yang dia dah beli tu untuk leher bulat? Mestilah tak boleh sebab yang kita cerita tadi tanpa apa, tanpa zip atau pembutang. Jadi bila nak olah daripada pola yang you beli yang Abel tunjuk tadi, kita cuma ubah suai cara macam ni lah. Belakang kita tambah, kita dah dapat tadi 18, kita tambah yang belakang 1 inci, tepi setengah inci, yang bawah ni kita tambah lagi 1 inci. Kita dah dapat dua cara. So maksudnya yang ini, in case kalau you dah beli benda ni, set acuan ni sesuai untuk yang ada belahan hadapan. Tak kisah you nak buat butang hadapan ataupun zip depan ataupun zip belakang pun boleh. Jenis piping sahaja, kalau jenis piping sahaja abaikan bahagian lapik leher. Tapi kalau you nak buat style saruk terus, okay, kalau saruk terus, inilah formula dia. You boleh guna acuan ni tapi perlu besarkan. Besarkan ke atas, yang ni berapa? Satu inci. Yang ini kita besarkan ke tepi, kita besarkan setengah. Yang kat bawah kita tambah lagi satu inci. So you boleh garis terus je lah macam biasa. Okay, yang itu pasal lukisan. So lepas kita dah, okay, kita dah lukis benda ni, so apa kita nak buat? Okay, kita boleh potong
Dan potong ni lah dia punya lapik. Yang ini kita potong, buat lapik. Nanti kita akan dapat untuk yang bulat, kita akan dapat bahagian belakang macam ni. Yang ni dah kena gosok kat kertas gam dulu eh. Bahagian hadapan macam ni. Ha. Okay, sebab kita nak buat untuk yang contoh untuk apa tu? Leher bulat. Leher bulat. So kalau leher bulat yang sarut terus, bila you dah siap lukis yang ini dekat kertas gam, kan? Lepas tu you tekan, bila pertama sekali kita dah lukis dekat kertas gam, kita gosok dekat bahagian kain. So lepas dah gosok bahagian kain, berapa basi yang kita kena letak tu? Basi ni boleh ambil 3 suku. Yang ni bahu ni kita kena potong lah. Kalau you tengok dekat sini kan, dia lebih besar. Bila abis letak dekat sini, okay, you boleh nampak ada basi dekat sini. Basi tu nanti untuk kita cantum. Okay, macam ni kan, dia ikut bulatan tu tapi ada basi kat sini. So basi ni kita dah lebihkan, awal-awal lagi kita dah lebihkan dekat kertas gam pun kita dah lebihkan berapa? 1 inci. 3 suku ataupun 1 inci. 3 suku atau 1 inci, depan belakang lah. Okay, yang ini pun sama. Sebab kita akan sambungkan dia dekat bahagian bahu nanti. So dekat kertas gam pun kita kena kain tu akan ikut kelebaran kertas gam nantilah. Okay, so dah siap. Dia dah siap, bila you buka dia akan jadi macam ni. Ini hasil dia. Okay. So nanti jahit tepi bahagian sini, bahagian luar je jahit tepi. Bahagian dalam ni tak perlu jahit. Okey, bahagian luar saja jahit tepi. Okey, inilah hasil seterusnya. So, next step apa kita kena buat? Semalam kita dah buat potong pola dan merajah pola. Kita nak tunjukkanlah pola yang besar yang hasil kita ukur daripada ukuran semalam. Okey, nak tunjuk pola dulu. Pola dan cara letak dekat kain tu. Nak tunjuk bahagian mana? Bahagian badan dulu ke? Okay, so semalam mana paper yang ukuran tadi tu? Sekejap. Okay, yang ni. Okay, kita semalam kita buat yang ni kan? Tapi dia ada, semalam kita tak bagi tahu info tentang lisu. Dekat pola ni kita nak buat lisu, so kita akan tambah 1 inci lah dekat sini. Okay, kalau kita nak buat lisu, okay, yang ni pola yang semalam kita discuss eh. Kalau kita nak buat lisu, memang ukuran dia 9 3 suku lah. Okay. Tapi kalau you nak buat lisu, you tambah siap-siap dia jadi 10 3 suku. Sebab you akan makan kain tu 1 inci kat tengah ni untuk buat lisu. So ni contoh pola yang dah siap. Yang ini bahagian hadapan, yang atas ni bahagian hadapan, yang bawah tu bahagian belakang. Okay, ada nampak color merah dan biru eh. Okay, kalau yang color merah ni, yang saya dah potong ni adalah untuk leher butang hadapan. Okay, yang ni merah eh. Kemudian yang warna biru ni adalah untuk leher bulat. Saya dah potong besarkan tadi yang tu. Kita besarkan tadi. Oh, yang kita besarkan. Okay, so jelas lah dekat sini. Kalau yang ini warna merah, lepas tu kita ada tambah keluar kan eh? Setengah inci. Lepas tu bawah pun kita ada turunkan 1 inci. 1 inci. Maksudnya kita akan besarkan kalau you nak buat jenis leher sarut terus. Okay. Yang itu bagian leher dah insyaAllah dah faham. Kemudian apa yang kita bincangkan semalam, bahu kita 17, jadi kita bagi 2 jadi 8 setengah. Kemudian yang ini semalam saya letak 11 eh. Tapi tengok eh, kalau usia orang tu dah apa dah meningkat, dia lebih suka loose. Dia lebih-lebih lagi bila dia nak pakai jubah ni kat rumah, dia rasa selesa, dia akan besarkan sikit 1/2 inci. Saya besarkan sikit 1/2 inci. Nampaknya ada perbezaan pola hadapan dan pola belakang. Nampaknya bila kita letak, okay, yang warna biru ni sebelah belakang eh. Ada belakang sebab tujuannya untuk kita selesa bila kita buat pemeluk, tangan kita buat pemeluk ke hadapan. Biasanya kat sini problem bila kita beli baju ready made, bila kita buat fitting, kat bilik fitting kita kat sini yang kita
utamakan dulu. Sebab ni kat sini keselesaan untuk pergerakan tangan kita ya. Okey. So ini bahagian belakang, yang ini bahagian hadapan. Okey. Yang ini dada 42 campur 3 45 bagi 4 jadi 11 suku. Kemudian kita dah turun bahu ke pinggang. 16, kemudian kita bawa garisan pinggang 36 campur 3 bahagi 4 jadi yang 9 suku. Yang 3 ni kelonggaran. Okey, sekarang saya nak cerita sikit. Ada yang jubah dia nak ikut cutting, ada yang jubah dia nak loose kembang daripada pinggang. Okey, jadi saya buat macam mana? Kalau 9 suku dekat sini tanpa lisu, saya buat daripada, saya ambil punggung dulu. Nampak punggung. Okay. Punggung 43 campur 3 46 bagi 4 jadi 11.5 kat sini. Tapi saya nak pattern kembang. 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 Okay. Jadi saya ambil pembaris. Kita ambil pembaris biar nampak. Kita ambil pembaris. Okay. Kita tegakkan dia kat sini. Saya tambah sikit kat sini. Tapi kat sini tetap dia ada masuk sikit untuk nampak cutting. Dia masuk sikit. Okay. Sebab saya nak kembang sikit. Tak so, nak maksudnya, macam fit. Maksudnya dada tak ada masalah, tak ubah apa-apa kan? Okay. Lepas tu semalam pinggang 36 tambah 3 inci longgar bahagi 4, 9 3/4 dekat point sini. Tapi kita tak guna point ni sebab model kita nak yang loose. So kita just tanda saja dulu kan sebagai penanda dia. Lepas tu pergi kat punggung 43 tambah 3 inci longgar, you akan dapat 46 bahagi 4, dapat some value iaitu 11.5. So dekat sini sepatutnya point dia dekat sini lah. Sepatutnya kalau kelonggaran biasa, you just boleh je gariskan point sini, sini dengan sini. Tak ada masalah pun. Tapi bergantung kepada pemakai. Kalau pemakai tu kata dia nak lebih longgar untuk kegunaan dalam rumah ke apa ke kan. So apa kita boleh buat? Okay, daripada sini ya. Daripada sini, yang terus, ini kita dah sikit. Besarkan sikit dah. Kita dah tambah yang dekat punggung ni, kita dah tambah dalam satu inci macam tu. So gariskan daripada sini ke sini. Untuk garisan lurus kan. Tapi kita tak naklah baju tu jadi macam lurus betul. So kita akan masukkan sikit dekat bahagian sini. So dia masuk berapa? Walaupun masuk, kita masukkan setengah nampak cutting. Tapi kita nampak nak bahagian belakang dia tu tak nak macam gelembung, macam terlobor sangat. Kita buat lisu. Kita tak payah tambah lagi Tak payah. Cuma kita nak cutting sikit. Sebabnya dia dah, kita dah tambah dekat tadi, kat depan. Dia dah besar, dah cukup besar untuk saiz yang tu. Kita buat lisu. So nanti bila dah siap kain tu, you akan nampak beza kain yang you dah jahit lisu dekat bahagian belakang, dia memang akan lebih kecil. Lebih kecil berbanding hadapan. So bila you jahit, bila you tindih kain tu, jangan risau pula bila you tengok macam, kenapa tak sama, macam mana nak jahit kat tepi tu. Jangan risau sebab memang kita nak bagi cutting dekat bahagian belakang. Memang dia tak, bila you dah letak, memang dia takkan sama. Masa mula-mula potong samalah. Tapi bila you dah jahit lisu bahagian belakang ni, lepas tu you nak jahit cantum bahagian kiri kanan, you akan nampak perbezaan dekat bahagian sini kan. Okay, kalau nak yang biasa-biasa, bahagian dada nampak point 43 campur 3 46 bagi 4 ni dah point dekat sini. You ambil daripada atas ni, daripada atas tu dekat teruskan dekat garisan ni. Kemudian yang kat sini boleh masukkan setengah. Yang itu kalau tak nak lisu ke apa, nak rapuh lah. Sebab jubah ni biasanya dia bersifat longgar kan. Okay, pada bahagian bawah, ambil bahagian punggung yang atas, yang 11.5 yang kita dah bagi 4 tu. Kat sini 11.5 kat sini. Saya tambah lagi 5.5 inci untuk dia punya kembang bawah. Yang ini terpulang, kalau kata nak lebih pun boleh. Jadi bila kita buat kat sini, jadi kembang bawah luas tu jadi 17, maknanya 34 dia punya lebar. Dia punya lebar hadapannya. Lebar
Yalah, luas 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 ni. ah, luaslah sikit nak melangkah. Luas ah. Dia Luas tak nak adalah melangkah. sempit. Okay. So maksudnya tadi kalau kiraan punggung, las punggung, ukuran las punggung yang kita dapat ialah 11.5. Bila kita straightkan ke bawah, kita kena tambah dekat hujung baju tu supaya jalan tu mudah kan. Dia tak sempit. Lebih labuh baju tu, lebih banyak sikit kita tambah kan dekat hujung baju. Kalau macam baju kurung, dia pendek sampai berapa inci biasanya? Baju Labuh, labuh untuk baju kurung. baju kurung dia terpulang ikut ketinggian corong. Okey. Tapi kita tambah berapa? Baju kurung ikut pesak. Pesak ikut punggung, kemudian pesak tu kita akan luruskan ke bawah. Okey, dia punya bahagian bawah dia tak rata eh, nampak dia melengkung. Naik sikit. Boleh nampak tak? Boleh melengkung. Bila kita letak pembaris, tengok ini bahagian tegak. Dia sepatutnya tegak. Tegak. Dia akan naikkan 3 suku inci ke atas. Nampak yang lengkung untuk bila bila baju tu kembang, bila dia turun ke bawah, kalau kita tak apa? Tak melengkungkan, dia akan jadi macam inilah nanti. Tak cantik. Satu lagi nak tunjukkan pada bahagian pinggang tadi. Yang ni belakang dia kita ada letak lisu eh. Nampak lisu tak? Yang ni. Nampak kan garisan lisu? Nampak tak? Bila dia dah siap, dia akan nampak. Nampak tak? Nampak. Kamera ni kita tak boleh angkat-angkat, nanti lari sangat diri. Kita punya objek ni je kita. Nampak eh? Jadi cutting, dia still ada cutting masuk. Walaupun you kata you nak buat loose, tapi still ada cutting nampak masuk cutting. Sikit. Ini punggung, ini pinggang. Nampak cutting sikit. Okay, jangan bimbang. Nanti you nampak bila you cantum kenapa bahagian hadapan ni nampak. Bila ni? Besar. Dia macam ada beza dia. Bila kita dah cantum kan, nanti kita dah letak kain tu. Nanti later on, hasil dia nanti nampak macam kenapa tak sama? Kenapa dia tak betul-betul sharp dekat bahagian tepi? Sebab tadi kan kita ada jahit lisu kan? Jahit lisu. So lisu tu dah makan kain you dah. Sebab bila tu yang belakang lebih kecil. Bila kita pakai tu nampaklah berkating sikit. Bahagian tengah. Yang ni cutting yang kita jahit. Jadi dia taklah macam melembung kan? Macam kita sebelum ni kita ada tunjukkan baju anak Abel yang yang baju uniform eh. Baju uniform. Bila dia ngelembung tu cara untuk atasi masalah gelembung dekat bahagian belakang, biasanya kita akan tambah lisu, makan sikit kain supaya dia nampak cutting dan tak terlalu menggelembung dekat bahagian belakang. Yang cara buat lisu ni semalam kita ada cerita tak? Semalam kita tak cerita Kita kita turun bahu ke tunjuk dekat pola belakang. Cara buat lisu ni bahagian pinggang, pinggang belakang. Kemudian bila kita ukur bahu ke mercu, kita tak betul-betul dekat depan mercu kan, kita turunkan 1 inci. 1 inci daripada mercu. Itu untuk lisu hadapan. Tapi kalau untuk lisu belakang, kita turunkan 1 inci daripada paras bawah ketiak sini. Turunkan 1 inci bawah ketiak. Kemudian daripada berapa jarak daripada tepi kain ni ke tengah untuk buat lisu, kita ukur mercu ke mercu. Misalkan mercu kita 8, maknanya bahagian belakang pun sama juga. 4. Kena 4 lah sebab kita buat separuh kan. Panjang lisu biasanya dalam kita tengok yang atas ni, kita ambil 1 inci daripada paras ketiak. Kemudian dia akan dapat 5. Yang bawah ni kita tambahlah 5. 5 inci. Dia akan sama lah, atas 10. Dan bawah akan sama kan. So ikut baki berapa yang kita ada lah kan. Sebab paras yang ini kita dah tentukan parasnya. Yang ini pun kita dah tentukan parasnya. Yang ni kan, paras yang ketiak ni. So bila kita turunkan 1 inci, so depends on baki yang kita ada tu lah. So baki yang kita ada tu kena samalah. Lisu atas dengan lisu bawah. So yang tengah-tengah ni depends on kita punya mercu, mercu hadapan. So kena bahagi 2. Dan yang ini ialah 1 inci yang kita akan jahit nanti. Yang ini jelas ya. So pola tak ada masalah lah. Pola bahagian tangan nak tinggal.
Okay, sorry, ada masalah teknikal sikit. Okay, kita sambung balik, okay? Okay, boleh eh? Suara clear, video clear. Okay, kita sambung balik. Kita punya live tadi ada gangguan teknikal sikit je. Okay, so tadi kita dah settle bahagian pola badan dan sekarang ni untuk bahagian tangan. Tangan, okay. Untuk bahagian tangan, kita ambil labuh dulu. Kemudian yang semalam kita dah cerita, yang ini saya ambil 4.5, turun garisan. Kemudian kalau 11.5, kita punya lengkung pada tangan, kita bawa garisan ke sini hanya 11. Kita tolak 1/2 inci. Bila kita dah keluarkan 1/2 inci, masukkan 1/2 inci, kita ukur, dia akan dapat 11.5. Okey, tapi sekiranya kain tu terlalu memberi ataupun bila takut kita nak masukkan pada bahagian ketiak nanti, bahagian tangan ni akan terlebih, kita boleh kurangkan. Itu bergantung pada kain, okey. Okey, yang bertanda biru ni adalah untuk bahagian hadapan, dia termasuk sikit. Pada bahagian merah ni untuk bahagian belakang. Kita kurangkan masuk dia, kan? Suku. Yang itu kita dah bincang semalam, jadi macam mungkin ada yang terlepas live semalam, nanti you boleh scroll balik untuk tengok kita punya teknik idea untuk settlekan masalah bahagian lengkuk ketiak pada bahagian lengan. So now, okay, untuk hujung tangan kita bergantung pada seorang tu. Kalau dia kata nak apa macam ni kan, kita nak naikkan atas. Biasanya kita bila kita pakai baju kat rumah, kita nak buat kerja, biasanya kita sensing tangan ke paras siku. Jadi bila kita ambil 6.5 kat sini, maknanya 13. Maknanya 13 tu boleh melepasi kita punya siku, eh. Kita boleh sensing tangan kita. Kat situlah. Yang bahagian sini kita kena ukur juga mana bahagian ni, badan besar tu. Ini 8, 16, 16.5 kita ukur kita punya keliling bicep kita, ada kelonggaran kat sini. Bila kita dapat, kita tanda sikit, kita gunakan pembaris, pembaris lengkung ataupun pembaris ni, kita temukan poin ni ke poin hujung, gunakan ni. Tapi kalau badan dia banyak isi pada bahagian ni, kita hanya tegakkan saja. Nampak eh, ada ruang. Ruang kosong kat sini, itu untuk yang lebih, ada isi. Lebih selesa untuk yang berbadan plus size, kan? Dekat bahagian bicep dia lebih besar, jadi kurangkan keruk dekat situ lah. Ataupun bila kita straight pada bahagian ujung ni, dia ukuran dia boleh ada siap kelonggaran, kita gunakan macam ni lah. Terus eh. Okay. So pola siap. Pola dah siap. Pola dah siap. Seterusnya kita nak bahagian menjahit terus lah ni. Okay. Ini yang kita dah pun potong. Lepas pola dah settle, tak ada masalah bahagian pola. So kita assume semua yang join live ni dah tak ada masalah dekat pola. So kita akan teruskan. Okay. Yang ini pada bahagian sebab tu kita tak buat basi dekat pola, ya. Sebab bila kita letak pola tu, pola. Okay, kalau pola di Able Tailoring, kita punya konsep kita tak tambah basi siap-siap supaya kita nak jaga pola satu. Lepas satu lagi untuk memudahkan kita trace pola tu, sebab kita tak perlu guna roda banyak sangat. Contoh macam ni pola, kan, bila kita letak, you boleh tengok dekat sini. Kita punya pola, konsep pola, kalau you beli pola dekat Able Tailoring, kita tak jual dengan kertas minyak lah. Kita jual dengan kita dah upgrade pola kita ikut pola warna putih yang kualiti dia okey. Cuma dalam tutorial live ni kita guna kertas minyak supaya lebih nampak dekat dalam kamera. So bila you letak dekat atas kain, you dah susun kain, you dah letak pola. Okay, konsep dekat Able Tailoring, kita tak tambah garisan basi dekat pola siap-siap. Kita suruh you letak dulu, bila potong nanti baru tambah basi supaya okay, senang. Boleh nampak eh, macam ni, letak pola, kemudian ambil kapur, trace saja. So you tak perlu guna roda ataupun apa orang panggil kertas, kertas kapur tu, kan? Kertas yang berkala-kala tu untuk trace. Satunya dia akan merosakkan kertas, dan lagi satu susah sikit lah, you banyak kerja nak kena masukkan kertas bawah ni, lepas tu you nak trace lagi. So kalau macam ni, you nampak terang-terang macam mana you nak trace pola tu.
Okay, yang bahagian ni saya lubangkan untuk kita tanda eh. Kalau tak kita terpaksa masukkan kertas pewarna tu, kita roda macam tu kan. Macam ni kita dah Senang. senang, kita dah lubangkan dia, kita terus tanda. Dan lagi satu, kalau guna tanda yang roda tu, dia punya tanda kadang-kadang tak berapa nak nampak sangat. Bila you tekan, satu you rosakkan kertas, satu lagi tak berapa nampak. Jadi kalau you guna konsep dekat Able Tailoring ni, pola without basi jahitan, yang ini you boleh tekan guna tangan you, kan? Kita boleh tekan betul-betul bagi nampak dekat atas kain. So lebih jelas. Especially yang baru nak belajar menjahit, kadang-kadang bila dah sampai dekat atas mesin jahit, garisan kalau you guna roda tu kan, kadang-kadang nampak tak nampak. You pun antara sure tak sure garisan mana yang you nak guna untuk letak jarum jahit dekat atas mesin tu. So lagi satu dia makan masa. So you nak adjust lagi kain tu. So bila you nampak dekat sini, boleh nampak terang-terang dan jelas. Okay. So you just lebihkan masa you nak potong tu, you just lebihkan je. Okay, yang bagian ini yang tepi. Lebihkan ni pun, kalau you dah biasa, you boleh nampak okay, besar dia setengah inci kan? Setengah inci atau tiga setengah inci. Tak perlulah terlalu, orang kata apa, terlalu rigid nak betul-betul setengah inci. You boleh agak-agak, kalau you dah biasa dengan pembaris ni, you boleh agak-agak besar setengah inci tu macam mana. So you tak perlu nak garis dua kali sebenarnya kan? You tak perlu garis dua kali. Bila you dah garis ikut pola, you just boleh letak saja you punya, terus potong. Terus potong, lebihkan setengah inci. Tak perlu rigid sangat, tak perlu nak betul-betul nak setengah inci. Agak-agak setengah inci pun tak apa, so potong. Dekat bahagian lengkung ni, berapa? Okay. Kalau masih untuk bahagian tepi baju ni, kita boleh buat tiga suku eh. Tiga suku inci, sebab sekiranya ada masalah, kita boleh besarkan sikit. Tapi pada bahagian lengkung, kita tak boleh basi besar eh. Kita bagi setengah inci je, sebab bila basi tu besar, bila kita bahagian lengkung dia, dia akan dia tak sharp dia punya belok dia nanti. So dekat garisan-garisan yang lebih kurang lurus, you boleh buat setengah inci. Kalau yang lengkuk, lengkuk sangat ni, you boleh letak suku. Setengah inci. Setengah inci. Tapi yang bahagian tepi boleh buat tiga suku. Tiga suku. Okay, untuk first apa jahitan, kita boleh ada dua cara untuk buat lapik. Lapik kan? Dia lapik kan? Dia sekejap eh. So. Jumpa mana? Ni, tu. Dekat situ. Okay. Nak bentang ni eh. Untuk bahagian bahu sajalah. Okey, pertama sekali ada dua cara. Yang ini terbalik kan? Depan bertemu depan lah kan? Kita sambung bahu dulu. Kita tunjuk pada bahagian bahu dia ya, untuk leher. Okey. Kita sambung bahu dulu. Baru kita Pasang lapik. Okay. Pasang lapik eh. Apa-apa baju bahagian leher kita selesaikan dulu eh. Bila kita dah sambung bahu, kita pusing ke belakang, ke hadapan. Jadi kita jahit daripada hadapan kita akan pusing ke belakang. Ataupun cara yang kedua, kita jahit satu-satu dulu macam ni. Ini bahagian hadapan. So, maksudnya lapik hadapan dengan baju hadapan, lapik belakang dengan baju belakang. Okey, macam ni. Oh, okey. Mana yang lebih mudah? Cari yang tadi ke cari yang ni? Terpulang pada apa? Masing-masing eh. Okey, kita dah jahit dia. Kita dah jahit dia, baru kita sambung bahu. Tapi cara macam ni, dia akan nampak pada bahagian ni tak terselindung.
dia tak tersindung ke dalam. Tapi kalau cara yang pertama tadi, dia akan basi ni akan terselindung ke dalam. Okey, faham tak? Okey. Sekarang nak buat cara yang terselindung lah, lebih kemas. Kita nak guna cara yang lebih kemas, iaitu cara yang pertama. So cara yang pertama, kita cantum bahu dulu. Dari chest camber sebab kita nak guna mesin. Dah, so yang tu bahu kan? Okay, dah on dah. Boleh nampak. Okay. Sekarang kita tengah cantum bahu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Reverse ya, jangan lupa reverse. Bahu kiri dah siap, sekarang bahu kanan pula. Bertali eh. Kalau bertali bawah, okey. Saya kata kita jahit bahagian jahit ni, kalau bahagian ni bertali makna problem atas. Problem lengan atas. Tak ketat. Jadi dia bila kita tarik ni dia akan longgar, maknanya bahagian atas ada punya problem. Cik tunjuk tadi tu. Tu betul lah Aman. Tunjuk okay, ya. Hasil jahitan dia. Sebab so, masa kita jahit tu, kita terperasan yang dia macam tu. Bertali. Dia tak sepatutnya. So kita adjust sekejap lah. Ini bahagian atas. Tengok okey tak. Sebab tadi kita tak test dulu. Ni mesti ada tangan yang memusing-musing. Okay. Macam tu ya, kalau terlanjur ada buat kesilapan, kita cari apa kesilapan dia. Kalau misalkan yang bertali tadi tu, kita jahit nampak okey pada bahagian depan, tapi bahagian belakang tu bertali. Maknanya kalau bahagian depan okey, bawah bertali, problem benang atas. Tapi kalau yang atas dia tak cantik, bawah dia cantik, dia terbalik. Problem bahagian bawah. So sementara kita nak cantum bahu tadi tu, teknik yang sama. So abang nak terangkan sikit. Okay, saya pun dah order order juga acuan, boleh sampai lagi yang on the way kot. Okay, sebab mungkin ada order dengan set parfum yang pre-order tu kan. Okay, set parfum yang kalau yang pre-order, insyaAllah Sabtu ni stock akan masuk.
stop untuk parfum baru masuk. So kita akan push sekali dengan stop parfum tu lah. Okay, so sambil-sambil sekarang ni kita tengah cantum bahu. Siapa yang berminat untuk dapatkan set acuan ni, boleh hubungi Cikgu Finas dekat nombor yang tertera dekat yang sedang berjalan dekat dalam dekat screen you all sekarang ni. Okay, hubungi 019 tu semua. Okay, itu nombor Cikgu Finas. Dia akan bantu you cara untuk dapatkan set lapik leher dengan harga offer. Okay, so kita ada stock yang ni boleh guna untuk saiz kanak-kanak hingga dewasa. Lebih senang sikit lah sebabnya dia dah ada label dekat atas ni. So depends on berapa ukur lilit leher yang kita nak, tinggal ambil pasal tekap je terus. Lebih mudah kerja dan lebih cepat. Okay, so seterusnya kita dah sambung bahagian bahu. Mana lapik leher? Tu kat belakang. Okay, so bila dah cantum bahagian bahu, kita nak letak lapik leher kita pula. Yang saya tadi cerita ada dua cara. Kita jahit dulu dia punya lapik ataupun kita jahit pada bahagian bahu Okay, yang ni betul-betul dia punya tu. Sekiranya takut lari, kita ambil suku sini, kita tanda, nampak tak? Nampak. Mana yang dah biasa tu nampak suku inci tu, dia dah tahu dah suku inci tu besar mana. Tapi yang mana yang baru nak belajar, dia tanda ikut garisan dia. Pin ikut garisan dia lah. Okay, sementara kita nak pin garisan tu. Okay, sesiapa yang baru join live, kita sedang nak tunjukkan teknik and skill cara untuk pasang lapik leher. Sebab semalam kita dah tunjukkan cara macam mana untuk baca pita ukur, merajah pola. Lepas tu bahagian potong kain kita tak tunjuk. Tapi kalau you nak dapatkan panduan lengkap dari cara ambil ukuran, belajar pola, potong kain sehingga menjahit lengkap, you boleh join kelas kelas jahit online kita dekat nombor, you boleh hubungi cikgu, nombor Cikgu Finas yang sedang berjalan dekat skrin dekat bawah ni, yang itu nombor Cikgu Finas. You boleh cakap dengan dia, you nak masuk kelas jahit, kita ada 20 design pakaian dan you boleh pilih design apa yang you nak. Kita dah separatekan into 5 package. So each package tu ada 4 design. So total up kita ada 20 design lah. So kalau you rasa you join live kita, you boleh faham dengan step by step cara macam mana tailor kita terangkan secara live, InsyaAllah you juga dah akan dapat konsep yang sama dalam kelas jahit online. Sebabnya kita gunakan full video dari step by step lah, dari cara ambil ukuran, macam pola, potong kain sampailah menjahit, semuanya melalui video. Jadi kalau you join live kita, you rasa you selesa dengan cara kita mengajar, cara kita terangkan beserta tips and tricks, you boleh ikut step by step. So why not you join kelas jahit kita untuk dapatkan full guidance dari A to Z. Okay, you boleh contact Cikgu Finas untuk kelas jahit online. So seterusnya kita nak buat apa? Kita sambung dia punya bahagian belahan basi. Kan? Sambung. Sebab tadi kita cakap kita ada lebihkan untuk basi kan, untuk lapik leher tu. So ini step yang kita, bila kita dah pin dekat keliling ikut garisan kuning tadi tu, ada lebihan basi dekat atas. So kita tengah jahit bahagian tu. Kita jahit kiri kanan Ini dia punya basi ni, kita buka yang bahagian badan pun kita buka, kita pin. Mesti sama saiz Okay, macam ni. Kalau cara macam ni, bila kita lipat nanti dia tak ada nampak dia punya basi. Basi dia terlindung ke dalam. Lebih kemas lah. Lebih kemas.
Kalau yang cara yang kedua tadi, bila kita dah jahit sini baru kita cantum, dia akan nampak dia punya Masih ke? basi. Thank you Sis Juju. Ada tag dua orang kawan kan. Okay, so siapa yang rasa ada kawan yang nak belajar menjahit, yang berminat untuk join kelas jahit ke, berminat untuk tengok live kita, sebab kita akan sentiasa bersiaran daripada hari Isnin hingga Jumaat, InsyaAllah consistently setiap pukul 8:30 pagi. So kalau you rasa macam ada kawan-kawan yang nak belajar menjahit, nak tengok live kita, boleh tag kawan-kawan ataupun share kelas kita kan. Okay, macam Sis Fauzia, Alhamdulillah dah join 4 kelas online, mudah faham dan sangat membantu, Alhamdulillah. Okay, so siapa yang nak join kelas kita, kelas jahit online, yang untuk dapatkan full guidance, boleh contact Cikgu Finas. Kita ada still ada harga offer lah sekarang ni. Okay. Okay, sekarang kita pusing keliling eh. Bila kita pusing keliling, kita kena masukkan bulatan ni ke dalam. Mudah untuk kita kontrol kita punya tangan nanti eh. Macam ni. So ni kita nak jahit dekat garisan kuning yang kita jahit tu lah. Okay. Waalaikumsalam Sis Rosma. Okay, sekarang kita nak jahit bahagian garisan kuning. So nampak tangan pun kita tolak ikut pusing. Jangan bagi dia straight saja, sebab kita nak buat bahagian lengkung, tangan pun kena melengkung juga. Ha, kena tolak lengkung juga. Macam terputus ni. Tak boleh, betul eh? Boleh. Sekejap eh. Macam problem sikit, tak cantik ni. Sebab mesin ni, hand carry ni dia ada ada problem sikit. Cantik tak? Macam okey je. Okey. Di tengah-tengah tadi je. Okay, sama-sama tu you boleh share dekat wall, mana tahu lepas ni bila-bila you senang kan, kalau kita dah share dekat wall senang untuk kita rujuk. Nanti bila-bila kita nak rujuk balik, senang untuk kita cari sebab dia dekat wall kita sendiri. Nanti kalau sambil live ni ada soalan yang nak tanya pun boleh tanya dekat ruangan komen. Nanti kita jawab, sebabnya kadang-kadang bila ada part yang kita rasa macam biasa, tapi kadang-kadang kita ada hadapi certain-certain problem yang kita tak tahu dekat mana silapnya, mungkin berkedut ke apa ke, boleh tanya dekat ruangan komen. Okay, sudah siap. Okay, yang ini dah siap. Bahagian depan dan bahagian belakang kita dah cantum. Kita jangan lupa snap snap pada bahagian lengkung ni, sebab bila kita tak snap, kita akan dapat macam mana? Kita berkedut. Berkedut kat sini. Dia tegang. Dia tegang, nampak eh? Boleh nampak tak? Dia tak boleh bulat, tak dapat bulat. Sebab tu kita kena snap. Selepas kita snap, kita akan nak kukuhkan lagi jahitan. Kita akan jahit tindih pada bahagian atas ni. Betul-betul tepi. Okey, bagian baru snap tu ada potong potong sikit je, potong sikit dekat je. Tapi jangan sampai dekat garisan jahitan tu. Jangan terlajak. Dia potong sikit dekat bahagian corner. Kalau nak buat potong kecil pun boleh. Maksudnya kita kecilkan dia punya basi tu kan.
bagi sesiapa yang baru join live kita, yang tertinggal episod-episod yang lepas, nanti lepas live ni you boleh scroll dekat Facebook Able Tailoring, you boleh tengok live-live yang sebelum ni. Sebab kita sekarang ni, hari ni kita dah ke di episod yang ke-17, dan 17 episod dah kita bersiaran. So kalau mungkin ada yang baru tahu kita kita selalu bersiaran Isnin hingga Jumaat 8:30 pagi kan. So bagi yang sesiapa yang baru tahu tu, nak tengok episod-episod yang lepas, you boleh scroll dekat bawah page Facebook Able Tailoring nanti. Lepas tu, dan kalau you ada Telegram, okay, kalau ada Telegram, you boleh masuk dekat Telegram Able Tailoring. So dekat dalam tu pun kita selalu bagi info-info tentang apa next topic yang kita akan bawa secara live, dan kita juga buka peluang kepada orang yang di dalam Able Tailoring punya Telegram tu. Telegram Able Tailoring ni percuma je, you boleh masuk secara percuma. Dekat dalam tu ada group discussion, kita open peluang untuk you bertanya. Maksudnya ada masalah-masalah dan benda tu kita akan bawa secara live, kita share bersamalah. Okay, so kita dah siap kecilkan basi sikit, dah siap snap dekat bahagian keliling lengkuk leher tu. Dan kita pusing ke dalam. Ni kita boleh gosok dia eh. Okay, so bila kita terbalikkan ke dalam, it's better kita gosok supaya nampak dia punya lipatan dia tu tajam sebelum kita nak jahit bulat. Jahit bulat dekat luar. Bahagian luar kita nak kena tindih lagi supaya lebih kukuh kita punya jahitan. Nampak eh, dia punya bulatan ni dah cantik, licin. Kita boleh gosok dia eh. Tak gosok ke? Gosoklah, tunjuk gosok. Okay. Sekejap ada get ready iron dulu. Kita terpaksa iron kat sini eh, sebab kita punya kamera tak gerak. Takut nanti bila kita adjust banyak sangat pergerakan, nanti makan masa eh. Sekejap-sekejap saya tukar adjust kamera macam tu kan. Takut kita makan masa. Panaskan ni. Panaskan air, lepas tu cari bahan yang sekejap. Okay, panas sikit. Ni habis lalas, lagi senang nak iron. Okay. Agak-agak bila kita buat macam ni, ada bahagian yang apa? Yang tajam ke, tak nak licin ke, kita boleh snap sekali lagi eh. Macam ni kita ratakan. Okay. Okay. Tarik ke sini. Sambil kita gosok ni, kita pastikan dia punya longkang tu betul-betul tengah eh. Longkang jahitan eh. Okay. Bagian depan, bagian belakang. Okay dah. Dah, sikit-sikit je. Sikit-sikit je, lebih kurang je. Okay, bila kita nampak dia punya bulat. Bulat dia kemas lah kan. Okay. Yang ini nanti kita boleh buat silang pangkah, ataupun bila kita tak nak buat silang pangkah, kita ada nama kita punya label. Label. Dia punya label tu kita matikan, automatik dia punya ni dah terjahit kan. Betul. Dan bahagian hadapan ni terpulang lah, kalau nak jahit-jahit, kalau tak nak jahit pun tak apa. Tapi kalau you nak jaga you punya apa kertas ni, kalau kita tak jahit, bila kita masuk washing machine dia berbulu ataupun mudah hancur eh. Jadi kita nak elak daripada apa rosak, kita, lebih kita, baik kita jahit. Okay. Sekarang ni kita nak jahit tindih. Tindih atas keliling ni untuk kukuhkan dia punya jahitan. Okay.
Caranya samalah, kita masukkan ke dalam eh. Lagi senang. Sambil jahit tu kita tengoklah, nampak kan bahagian tengah longkang tu kita adjust. Bahagian apa tepi bahu tu dia agak tebal sikit sebab dia ada dua kain. Kalau kita ni kita boleh bantu dia. Bila kita jahit bahagian dinding keliling leher tu, Abel akan terangkan sikit lah. Sebab semalam kita ada buat meraja pola kan. So bagi sesiapa yang berminat ataupun faham, you dah join live semalam, you faham dengan cara kita terangkan untuk bahagian meraja pola, tapi kita gunakan demo atas kertas A4 saja. Tapi kalau you buat pembelian, you dah beli buku Merajah Pola ni, kita akan sertakan sekali dengan video Merajah Pola step by step untuk 20 design. Okey, kalau you minat, ada terangkan sikit eh untuk sementara kita nak siapkan jahit keliling tu. Okey, untuk buku newbies ni memang sesuai untuk yang baru nak belajar menjahit, sebab kita tunjukkan part Merajah Pola untuk semua 20 design. Dekat dalamnya ada 20 design. Kalau you boleh tengok dekat sini, dia ada design kanak-kanak, dewasa, wanita dan lelaki. So dekat dalam ni memang ada lengkap lah. Kalau you boleh tengok dia punya design tu pun cantik. Memang basic design. Kita ada contoh yang kita sekarang ni tengah buat design untuk jubah. So saya kata kita nak buat jubah lah, kita pergi dekat sini. Dah ada dah contoh gambar baju siap untuk jubah. Okay, gambar baju siap untuk jubah. Lepas tu ada carta ukuran standard. Dan dekat bahagian sini ialah merajah pola. Okay, yang ini nota merajah pola. Tapi untuk setiap pembelian buku ni, kita akan berikan video lengkap step by step cara nak buat pola. So untuk newbie sangat sesuai, you letak buku dekat sebelah, you tengok nota kita. Lepas tu you letak juga you punya handphone dekat sebelah tu, you boleh tengok video, boleh follow step by step cara nak buat pola tu macam mana. So lebih lebih mudah faham. Dan kita juga lepas you dah beli buku ni, you dapat video video free untuk semua 20 design merajah pola. Lepas tu ada juga support group. Misal katalah you dah letak pola dekat tepi, dah letak video dekat tepi, you dah ikut step by step, tapi ada bahagian yang you kurang jelas. Kita ada sediakan support system dalam Telegram. So you boleh tanya dekat dalam tu. So cikgu dekat dalam tu akan bantu you lah bahagian-bahagian yang you tak sure. Then after that barulah you confident sikit nak buat potong kain dan seterusnya ke proses jahitan. Okay. So bila kita dah tindih, kita tindih halus dekat bahagian tepi tu. Dengan mesin kan, okey boleh nampak kan? Kita tindih halus guna betul-betul dekat bahagian tepi untuk kukuhkan jahitan kita. So sekarang ni sebenarnya dah siap dah, tapi untuk kekemasan kita akan jahit silam pangkal, tapi kita tak tunjuk lah hari ni. Tapi silam pangkal rasanya semua dah tahu lah kan. Dah tahu kan. So silam pangkal kat tepi tu then dah siap dah. So ini ialah contoh untuk leher bulat saruk terus. Biasanya kalau kita kat rumah kan kita malas lah nak buat ada zip ke butang ke. Ini yang paling simple. Dan ini yang bila you dah siap jahit ni dah tak ada masalah nak buat belah leher pun tak ada masalah. Nak pasang butang pun dah tak ada step untuk pasang butang. Nak pasang zip pun tak perlu pasang zip sebabnya desainnya yang paling simple. So memang sesuai untuk newbies lah. Kalau yang baru nak belajar menjahit, you buat desain ni maksud tak perlu pening-pening dah cara nak pasang zip ke, cara nak pasang butang ke, tak perlu pening-pening dah sebabnya yang ini terus boleh saruk masuk dekat kepala, tak perlu butang atau zip. So proses you nak menjahit pun simple. Okay. Dia ada tiga cara. Pertama, kita yang kita belajar tadi, lapik. Yang kedua kita gunakan cone
Pun gunakan Kain kain yang yang sama. sama. Yang ini kita ada dalam kelas eh, yang Ada kita dalam tunjukkan kelas. dalam kelas. Kemudian yang ke tiga, piping yang kita dah Beli. beli kat kedai itu, kita boleh buat ni. So Ada ada tiga tiga cara. cara. So hari ni kita tunjuk yang lapik leher. Kalau you nak belajar yang untuk piping, ada sangat suggest untuk you masuk kelas. Sebab dari kelas tu you boleh dapat lebih banyak. Kita dalam satu kelas kita akan variety kan kita punya style. Kalau kelas misalnya kata you masuk kelas untuk jubah kan, design jubah. Kita kita memang listkan dekat situ ada jubah, ada empat design jubah. Kalau you kata you nak belajar jubah lah, memang ada empat design jubah, which is dekat kelas kita. Contoh kelas jubah ialah kelas Dirandra. Ada jubah A-line, princess cut, lelaki moden, lelaki berpesak. Tapi kalau you nampak dekat sini, even kalau jubah pun kita varietikan dari segi leher. Kalau jubah A-line dekat dalam kelas ni, dia belajar pasang piping dan jenis bulat yang sarung. Tapi bila you masuk dekat design princess cut, you boleh belajar yang design zip besi hadapan. So dia ada variety dekat situ. Even yang bahagian jubah lelaki pun ada variety dekat bahagian leher, which is yang moden ni tak silap Abel dia jenis cekak musang. Tapi yang berpesak ni dia jenis leher piping, sebab kita nak bagi dia macam pernah nampak kan leher piping tapi ada tulang tulang leher macam tulang cekak musang. Ha, so dia ada variety dekat situ. So setiap kelas yang kita handle, kelas online, dia tak ada benda yang sama. So you boleh gunakan sebagai mix and match. Kalau you nak buat design ni tapi you nak buat design lain sikit, so you boleh mix-mix benda tu. Siapa yang dapatkan guidance penuh dari cara ambil ukuran, macam pola potong kain sehingga menjahit lengkap, dan kita berikan secara full video, boleh masuk kelas jahit kita. Kalau you dapatkan buku ni, you dapat buku, you dapat video merajah pola secara percuma dan juga support group. So kalau dapatkan detail, lebih detail lagi tentang produk kita, kita ada buku, kita ada kelas, kita ada set-set pola dan ada pola full juga, you boleh contact Cikgu Finas. Okay, seterusnya kita sambung untuk kekemasan. Untuk kemas kita Macam tadi lah. Untuk kemas kita jahit silam pangkar. Tapi hari ni kita tak tunjuk lah silam pangkar kita. Kita just bagi tahu. Macam ni dah siap. Lepas tu cara yang seterusnya kita kena ni lah. Kita kena jahit lisu. Lepas tu kita sambung pada bahagian badan. Untuk esok mungkin kita akan terangkan cara pasang poket sisi. So esok, so live hari ni dah habis. So esok kita akan sambung. Kita akan tunjukkan jahit lisu sikit macam mana kita nak jahit tiga segi dekat lisu tu dan juga cantun tepi berserta poket. Yang itu untuk live esok lah. Jadi jangan lupa untuk join live kita esok. So live hari ni dah settle dah. Sekejap Abel akan bawa kamera, adjust kamera sikit ke muka Abel. Okay. Oh, sekejap. So, senang sikit kita nak terangkan duitnya. Okay, boleh nampak tak nampak? Sekejap. Okay, live kita dah habis. Tapi Abel nak terangkan sikit lah beberapa ni. Okay, so jangan lupa untuk join live kita lagi esok. InsyaAllah, Alhamdulillah hari ni semalam kita dah tunjuk perkongsian cara macam mana untuk merajah pola, cara macam mana untuk baca pita ukur. Pertama sekali, you kena tahu cara baca pita ukur. Yang kedua, cara you nak ambil ukuran atas badan. And then cara you nak tambah kelonggaran, kira siap-siap value yang you nak lukis atas pola. Supaya bila you dah sampai dekat bahagian pola, dia dah mudah dah, okay? So kena, kita dah lepas pun belajar cara untuk mengajar pola. Okay, settle, tak ada masalah. So Abel assume semua dah expert dah part untuk mengajar pola. So hari ni kita dah potong kain, kita dah jahit tepi. Lepas tu hari ni kita dah belajar part pertama. Selepas potong kain dan jahit tepi, part pertama yang perlu kita settlekan ialah bahagian leher. So hari ni kita dah kongsikan tips and tricks cara macam mana kita nak selesaikan bahagian leher. So I will assume semua tak ada masalah dah, dah expert, okay?
So esok insyaAllah kita akan kembali live balik 8:30 pagi untuk kita settlekan bahagian lisu, bahagian belakang, sebab konsep yang sama juga kalau kita nak jahit lisu bahagian hadapan. Tapi untuk baju yang demo ni, kita nak jahit bahagian lisu, bahagian belakang saja. So esok kita akan tunjukkan cara macam mana nak jahit lisu dan juga sisi baju, dan kita akan tambah poket dekat bahagian sisi tu. So join live kita esok insyaAllah 8:30 pagi. Akhir sekali, Abi nak tekankan, okay, sesiapa yang berminat untuk, kalau you rasa macam live kita ni okay, kalau you rasa teknik kita mengajar you boleh faham, you boleh ikut step by step, it's very clear, so why not you masuk join kelas jahit kita dan dapatkan full guidance daripada cara ambil ukuran, belajar pola potong kain sehingga menjahit full video. Kita ada 20 design, you boleh pilih ikut package, dan ada sedang ada offer juga. So boleh contact nombor Cikgu Finas yang sedang berjalan dekat screen sekarang ni, okay. Sangat senang je nombor dia. So contact Cikgu Finas untuk dapat, untuk tanya macam mana saya nak join kelas jahit online Able Tailoring. Dan kalau you nak dapatkan buku dekat dalam ni, ada nota, sebab kalau join kelas saja tak puas kalau tak ada nota, betul tak? So you kena dapatkan nota ni sebab sangat best. Nota ni memang merajah pola, very straight to the point. Siapa yang dah pernah join live kita semalam, you boleh tahu teknik kita, kita tak gunakan teknik pencarian point. Okay, kita tak gunakan teknik okay 01 ke 02, point A ke point B. So tak ada point-point, you tak boleh cari point, you gunakan, kita di Able Tailoring gunakan konsep replace. So kita gunakan konsep pergantian, you ganti sahaja nilai yang you dapat, terus boleh buat pola. So siapa yang dah dapatkan buku ni, you akan dapat, setiap pembelian buku, you akan dapat juga video percuma, step by step cara merajah pola dan juga support support group. So kalau ada part yang you tak faham, you boleh tanya dalam group tu. So kita ada kelas, kita ada buku dan kita ada set-set acuan macam tadi. Salah satu set acuan kita ialah set lapik leher. So sedang dalam offer juga. So boleh contact Cikgu Finas untuk dapatkan set pola kita dengan harga offer. So hari ni kita demo untuk lapik leher, tapi kita juga ada set-set pola yang lain. Contoh kita ada bahagian set poket, set paplum, lagi kita ada leher cekak musang, leher kemeja. Leher cekak musang akan masuk stock baru end of this month. So it's a new product with new production. So apa lagi yang nak bagi tahu? Okay, Telegram. Okay, Telegram. Siapa-siapa yang belum join Telegram Able Tailoring boleh join secara percuma. Itu adalah Telegram percuma. So you boleh dapat, you akan jadi orang pertama yang tahu macam apa topik yang kita akan bawa secara live. You akan jadi orang pertama yang akan tahu setiap promotion-promotion yang kita akan lancarkan di Able Tailoring. So cepat-cepat masuk Telegram sebab ada banyak sangat info kat dalam tu, ada banyak tutorial yang kita dah upload. Jangan, you know, macam jangan lepaskan peluang ni, sebabnya Telegram tu percuma je. Macam live ni juga, live ni pun percuma je. Kalau you rasa live ni sangat membantu, so tag kawan you banyak-banyak, share banyak-banyak dekat group mana-mana supaya lebih ramai yang boleh join live kita, lebih banyak yang kita boleh share. Sebabnya kadang-kadang kita tengok live, kadang-kadang kita tak terfikir soalan apa. Dia macam ni, kadang-kadang orang tu tanya soalan tapi kita tak terfikir pun kita nak tanya soalan tu. Tapi soalan tu sangat berguna untuk kita. So sebab tu kita kalau nak pergi majlis ilmu ke ataupun kita tengok live yang berguna ke, share banyak-banyak supaya kita tak tahu kan siapa yang sedang tengok dengan kita ni, mungkin ada soalan yang selama ni menjadi tanda tanya kita. So jumpa lagi dalam live esok. Terima kasih sudi join live hari ni. Kita jumpa lagi esok dengan topik yang menarik 8:30 pagi. Okay? Jumpa esok. Assalamualaikum. Terima kasih join live.